Amiruddin Syahri, anak kelahiran Johor, membesar di Johor tetapi dilantik sebagai Menteri Besar Selangor yang baru menggantikan Azmin Ali. Berkhidmat di negeri yang paling maju dan kaya ni, confirm MB kita bakal jadi tumpuan. Ini dia highlight berkenaan Menteri Besar Selangor kita. Amiruddin bin Syahri, lahir pada 8 Februari 1980 di Pontian, Johor, menerima pendidikan menengah di Sekolah Menengah Bernut di Pontian, Johor, kemudian menyambung pengajian tinggi di UPM. Beliau berkahwin dengan Mas Diana Muhammad dan mempunyai 6 orang anak, iaitu 3 lelaki dan 3 perempuan. Pemimpin yang berusia 40 tahun ini berkelulusan ijazah Sarjana Muda Sains dalam Pembangunan Manusia di UPM. Beliau merupakan seorang aktivis yang menganjurkan seni dan budaya semasa hari-hari pelajar dari tahun 1999 hingga 2002, dan beliau juga dikenali sebagai pendebat yang mahir. Pemimpin muda ini terus mempromosikan kesenian dan kebudayaan dan menyertai komuniti seni Jalan Telawi sebelum memasuki politik pada tahun 2004. Amiruddin pernah memegang jawatan sebagai Exco Angkatan Muda Keadilan pada tahun 2004 sehingga tahun 2007, dan beliau mula bertanding di dalam PKR pada tahun 2008. Beliau dinamakan sebagai calon parti untuk kerusi Adun Batu Cave yang kini dinamakan semula Sungai Tua pada pilihan raya umum ke-12 pada tahun 2008. Walaupun tanpa banyak pengalaman politik, Amiruddin yang berusia semuda 28 tahun ketika itu mampu memenangi kepercayaan rakyat dan mengalahkan T. Mohon dari BN dan Azmi Hussein dari PAS. Pada tahun yang sama, beliau membantu PKR, PAS dan DAP membentuk Gabungan Pakatan Rakyat yang mengalahkan Barisan Nasional buat kali pertama dalam sejarah pilihan raya Selangor. Amiruddin mengekalkan kerusi Adun Batu Cave dan beliau dilantik sebagai Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor bagi pembangunan Belia Sukan Kebudayaan dan Pembangunan Keusahawanan pada PRU 13 pada tahun 2014. Pada pilihan raya umum ke-14, iaitu pada tahun 2018, beliau mengekalkan kerusi tersebut dan telah mengalahkan Rawi Sandran dari BN, Muhammad Ibrahim dari PAS dan Badrul Hisham Mat Zain dari Bebas. Beliau juga adalah salah seorang ahli yang dikekalkan sebagai Ahli Majlis Eksekutif Negeri dalam pentadbiran pada masa kini. Dalam masa yang sama, Amiruddin diamanahkan dengan portfolio pemberdayaan generasi dan sukan muda, pembangunan usahawan dan pembangunan desa dan desa tradisional. Beliau pernah memegang jawatan sebagai pengurus pasukan bola sepak Selangor FA dan mengetuai pasukan itu dalam 2 Piala Malaysia berturut-turut pada tahun 2015 dan 2016. Pada tahun 2018, beliau menjawat jawatan sebagai Menteri Besar Selangor yang ke-16 sehingga kini dan mendapat darjah Seri Paduka Mahkota Selangor pada tahun lepas. Beliau juga sangat rapat dengan bekas Menteri Besar Selangor iaitu Azmin Ali, dan meskipun Azmin tidak lagi berada dalam parti yang sama dengan Amiruddin, Azmin memuji beliau melakukan tugas dengan baik dalam memimpin Kerajaan Negeri Selangor sekarang. Satu lagi profil pemimpin muda dari MyCampus Radio untuk anda semua kenal. Jangan lupa like dan subscribe MyCampus Radio. Jom berubah bersama.